Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Luma'. Jadi insyaAllah hari ini kita akan masuk kepada bab ini yang baru, yang mana penulis Al-Imam Syafi'i, beliau mengatakan al-kalamu fil amri wan nahi. Ini adalah fasal yang membicarakan tentang apa yang dimasukkan dengan perintah dan larangan. Apa yang dimasukkan dengan perintah dan larangan. Jadi, di dalam ilmu usulul fiqh ini, kita mempelajari tentang bagaimana kita nak faham perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah kita memahami definisi apa yang dimasukkan dengan hukum syarak, yang mana kita mengatakan khitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallafin, bagaimana kita nak memahami khitabullah? Bagaimana kita nak memahami bahawasanya Allah sedang memerintahkan ataupun Allah sedang melarangi, maka apa yang diperintahkan oleh Allah adalah wajib ataupun disunatkan, dan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala sama ada ia adalah perkara yang diharamkan ataupun perkara yang makruh. Maka ulama kita mereka mempelajari tentang bagaimana kita nak memahami kaedah-kaedah yang mana dengannya kita dapat memahami apa yang dimaksudkan dengan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka beliau mengatakan babul qawli fi bayanil amri wa siratihi. Dan beliau akan membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan amr dan apakah sirah bagi amr. Ini dalam segi bahasa, nanti akan disebutkan oleh beliau. Maka beliau mengatakan i'lam annal amra qawlun yastad'i bihil fi'la. Maka beliau memulakan dengan memberikan definisi bagi amr. Beliau mengatakan ketahuilah bahawasanya amr itu adalah qaul. Ini berbeza dengan fi'il. Jadi bila kita mengatakan perintah, maksudnya perkataan. Maksudnya adalah percakapan ataupun perkataan. Berbeza dengan perbuatan. Nanti beliau akan membicarakan khilaf tentang perkara ini. Walaupun kita ada khilaf, tetapi bukan khilaf yang kuat dalam masalah ini. Jadi, bila kita mengatakan amr ini hanya bagi qaul, hanya bagi percakapan. Dia tidak termasuk selain daripada percakapan. Perkara yang kedua, beliau mengatakan yastad'i bihil fi'la, yang mana ia menuntut sesuatu perbuatan. Yakni satu perintah yang dalam bentuk percakapan, ataupun bentuk perintah yang memerintahkan sesuatu perbuatan. Mimman huwa dunahu. Maksudnya apabila kita ada perintah ini daripada atas ke bawah. Kita tidak menganggap daripada bawah ke atas sebagai perintah. Misalan kalau kita doa kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ini adalah kita menggunakan sirah amr. Kita mengatakan atina, ya Allah berikanlah kepada kami. Tapi ini bukan amr. Ini adalah doa. Kita membezakan. Seperti mana dalam kitab Barakat, kita ada tiga tahap. Kita ada, kalau sekiranya ia daripada atas ke bawah, dia adalah amr. Kalau sekiranya daripada bawah ke atas, dia adalah doa. Kalau sekiranya dia adalah sama taraf, maka dia iltimas. Dia adalah iltimas. Kalau kita mengatakan kepada kawan kita, misalnya, ambilkan aku gelas air. Ini adalah iltimas. Ini bukan perintah. Jadi perintah ini dalam segi bahasa dia adalah daripada bawah daripada atas ke bawah. Ini yang penulis ini mengatakan mimman huwa dunahu. Wa min ashabina man zada fihi. Sebahagian daripada ashab Syafi'i, maka mereka menambahkan syarat. Mereka mengatakan ala sabilil wujub. Jadi perintah ini hanya memerintahkan sesuatu yang wajib. Jadi kalau sekiranya kita mengatakan ia amr, maksudnya dia wajib. Ala sabilil wujub. Dia bukan ala sabilin nadb. Dia bukan membawa makna mubah ataupun makna sunnah. Tapi dia membawa makna yang wajib. Selepas itu beliau mengatakan fa'ammal af'al. Ini adalah keluar daripada definisi. Tadi kita mengatakan qaulun yastad'il fi'la. Sekarang penulis ini mengatakan ada pun perbuatan. Sebab kita mengatakan perbuatan ini bukan perintah. Betul ke tidak? Perbuatan ini bukan perintah. Fa'ammal af'al allati laysat biqaulin. Yani perbuatan ini dia bukan qaul.
fa innaha tusamma amran ala sabilil majaz. Tapi kadangkala perbuatan ini dikenali sebagai perintah tetapi ala sabilil majaz, bukan ala sabilil haqiqah. Bukan sabil haqiqah. Jadi apa beza dengan haqiqah dengan majaz? Yang ni majaz ini kita mengatakan yang ini seperti peribahasa. Tetapi haqiqah dia adalah yang asal. Haqiqah ini dia adalah makna yang ni asal. Manakala majaz dia bukan yang ni makna asal. Jadi berkenaan dengan perbuatan dia dikenali sebagai perintah. Yang ni boleh bagaimana seorang itu nak memerintahkan dengan perbuatan? Yang ni dia melakukan sesuatu perbuatan yang mana kita memahami daripada perbuatannya yang dia sedang memerintahkan kita melakukan sesuatu. Maka ini kita mengatakan perintah dalam segi majaz. Dia bukan yang ni dengan terang-terangan, tetapi dia menggunakan yang ni perbuatannya untuk memberikan kepada kita satu indication yang dia sedang ini memerintahkan kepada kita. Tapi dia tak cakap. Dia diam. Tamam? Taib. Wa min ashabina man qala laisa bimajaz. Jadi kita ada khilaf berkenaan dengan adakah perintah ini dikirakan sebagai amr ataupun tidak. Maka penulis ini mengatakan ada khilaf di antara yakni ashab berkenaan dengan masalah ini, dan beliau mengatakan saya telah menukilkan khilaf ini dalam kitab At-Tabsirah. Kitab Tabsirah ini kitab yang dikarang oleh penulis ini sendiri. Cuma beza kitab Tabsirah dengan kitab Luma, kitab Tabsirah beliau mendatangkan dalil dan beliau membicarakan dengan lebih terperinci. Maka beliau mendatangkan dalil pendapat ini yang mengatakan perbuatan juga dalam segi haqiqah dia membawa yakni makna perintah. Boleh membawa makna, boleh membawa perintah. Selepas itu penulis mengatakan wal awwalu asah. Yang ini pendapat yang pertama yang dipilih, iaitu perbuatan bukan yang diperintah, tapi perintah dia adalah qaul. Dia adalah percakapan. Li'annahu law kana haqiqatan fil fi'li kama huwa haqiqatun fil qawli la tasarrafa fil fi'li kama tasarrafa fil qaul fa yuqalu amara ya'muru kama yuqal dhalika idza urida bihil qaul. Jadi penulis ini dia mengatakan kalau sekiranya, kenapa dia mengatakan kita tidak boleh menganggap perbuatan ini sebagai perintah? Kenapa kita tidak boleh menganggap perbuatan sebagai perintah? Kalau kita menganggapnya, maka akan berlaku contradiction. Akan berlaku yakni percanggahan. Sebab perintah itu sendiri, dia asalnya adalah daripada perkataan. Bila kita mengatakan amara ya'muru, yakni maksudnya dia memerintahkan dengan percakapan. Jadi kalau sekiranya kita mengatakan perbuatan itu boleh dikirakan sebagai perintah, maka di sini berlaku percanggahan. Bagaimana ini perbuatan itu boleh dikatakan sebagai perintah, sedangkan asal ini makna perintah adalah percakapan. Jadi beliau mengatakan law kana haqiqatan fil fi'li kama huwa haqiqatun fil qawli la tasarrafa fil fi'li kama tasarrafa fil qaul. Jadi dia mengatakan kalau kita mengatakan perbuatan itu adalah perintah, maksudnya tidak ada perbezaan di antara perbuatan dengan percakapan. Sedangkan ada perbezaan di antara perbuatan dengan percakapan. Jadi bagaimana kita boleh mengatakan mereka sama? Itu sebab dia mengatakan dia tidak sama. Jadi asal perintah adalah percakapan. Jadi ala kulli hal yang ni beliau sedang membicarakan khilaf ini dalam perkara seperti ini. Tidak ada masalah insya-Allah ya. Taib. Selepas itu beliau mengatakan wa kadzalika ma laisa fihi istid'a' ka tahdid. Ini adalah perkara yang penting ya. Beliau mengatakan bila kita mengatakan amar, yang dimaksudkan adalah yakni menuntut, memerintah. Jadi memerintah untuk melakukan sesuatu perbuatan. Seperti mana tadi definisi mengatakan qaulun yastad'i bihil fi'la. Percakapan yakni yang menuntut yakni perbuatan, yang memerintahkan yakni perbuatan. Apa yang beza daripada menuntut melakukan sesuatu adalah kalau sekiranya dia tahdid. Tahdid ini apa maksudnya? Ya ini seperti apa mengancam. Ini misalnya ini dia mendatangkan ayat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala mengancam dalam ayat ini. Itu bukan maksudnya Allah memerintahkan, tetapi Allah mengancam. Seperti apa? Allah mengatakan i'malu ma syi'tum. Amallah apa yang kamu nak. Adakah maksudnya amallah apa yang kamu nak? Maksudnya Allah memerintahkan kita untuk kita beramal apa yang kita mahu?
Bukan. Yani Allah SWT mengatakan kamu diberikan pilihan, maka beramallah apa yang kamu mahu. Allah SWT mengetahuinya, dan kalau amalan itu baik, Allah akan memberikan pahala. Kalau amalan itu tidak baik, maka akan diberikan azab. Ini yang dimaksudkan. Jadi bila Allah mengatakan i'malu ma syi'tum, bukan yakni perintah, ini adalah tahdid. Yani Allah sedang mengancam manusia. Maksudnya jangan kamu menyangkakan Allah tidak mengetahui apa yang kamu melakukan. Tetapi kamu melakukan apa yang kamu melakukan, maka kamu akan dipertanggungjawabkan nanti. Jadi ini adalah ancaman. Maka ini bukan perintah. Walaupun dia menggunakan sirah amr. I'malu. Walaupun yang ini dia adalah i'malu, sirah amr, akan tetapi dia bukan amr. Boleh faham insyaAllah? Apa sebabnya? Sebab dia bukan yastad'i bihil fi'la. Itu sebab sentiasa kita balik kepada definisi. Dia bukan yakni satu perintah yang memerintahkan kita untuk melakukan satu perbuatan. Tetapi dia adalah ancaman. Jadi ia tidak dikirakan sebagai amr. Ini adalah pertama. Yang kedua, kadang-kala digunakan perintah untuk ta'jiz. Dia mengatakan wa ta'jiz. Ta'jiz ini maksudnya menunjukkan ketidakupayaan. Menunjukkan ketidakupayaan. Seperti mana Allah mengatakan qul fa'tu bi'ashri suwarin mislihi muftarayat. Ini Allah Subhanahu wa taala, dia apa? Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil apa? Challenge. Dia challenge, ini maksudnya challenge yang mana pasti dan pasti manusia tidak dapat mendatanginya. Maka Allah mengatakan datangkanlah dengan 10 surah. Jadi kalau kamu menyangkakan Al-Quran ini daripada manusia, bukan daripada Allah, maka datangilah 10 surah seperti Al-Quranul Karim. Yang ini apa maksudnya? Maksudnya kamu tidak akan melakukannya. Kamu tidak dapat melakukannya. Ini ta'jiz. Jadi Allah memerintahkan, tapi sebenarnya dia bukan memerintahkan kita untuk kita nak mendatangkan 10 surah. Allah Subhanahu wa taala ini dia sudah mengetahui yang manusia tidak ada kemampuan untuk melakukan sedemikian. Cuma menunjukkan kepada kita kelemahan manusia. Ini yang dimaksudkan dengan ta'jiz. Boleh faham insya-Allah? Jadi di sini ini bukan dikirakan sebagai perintah. Yang ketiga, beliau mengatakan al-ibahah. Kalau sekiranya maknanya ibahah, dia bukan perintah. Kalau sekiranya maknanya mubah, dia bukan perintah. Seperti apa? Allah mengatakan wa idza halaltum fastadu. Apabila kamu sudah menjadi halal, ini maksudnya bukan dalam keadaan ihram, maka dibolehkan kamu maka kamu burulah. Memburu. Istadu ini maksudnya burulah. Ini perintah. Dia siratu amr. Tetapi dia bukan amr. Apa sebabnya? Sebab maknanya bukan wajib. Maknanya adalah ibahah. Yani dia adalah sesuatu yang dibolehkan, yang diharuskan. Fadzalika kulluhu laisa bi amrihi. Maka penulis ini mengatakan ini semua bukan amr. Ini semua bukan perintah. Sebab makna tahdid, makna ta'jiz, makna ibahah, mubah, ini bukan yang dimaksudkan dengan amr. Selepas itu beliau mendatangkan qaul yang lemah daripada Mu'tazilah. Ada seorang yang namanya Al-Balkhi. Al-Balkhi ini adalah seorang ulama di kalangan Mu'tazilah. Beliau mengatakan wa qala al-Balkhi minal Mu'tazilah al-ibahatu amrun wa hadha khata'un. Yani Balkhi yang mengatakan makna ibahah dia adalah amr. Maka Syekh Syirazi mengatakan wa hadha khata'. Ini tak betul. Bagaimana yang ini mubah yang ini dikirakan sebagai amr, sedangkan amr ini berbeza yang ini dengan mubah. Amr ini membawa yang ini kepada wujub. Amr ini boleh membawa ini kepada mandub, tetapi amr ini tidak boleh membawa yang ini kepada mubah. Sebab kalau kita balik kepada definisi syariah, kita mengatakan khitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallafin bil iqtida'i wa takhyir. Ini masukkan dengan mubah dan takhyir. Jadi bagaimana mubah ini boleh sama dengan iqtida'? Maka ini adalah tanaqud. Tidak boleh diterima sama sekali. Li'anna al-ibahata hiya al-idhn. Penulis ini mensyarahkan, dia mengatakan mubah ini maksudnya Allah memberikan keizinan, pilihan. Wadhalika la yusamma amran. Maka mubah tidak dikirakan yang ini sebagai ibahah, tidak dikirakan sebagai perintah. Yang ini memberikan izin bukan maksudnya memerintah. Betul ke tidak? Hatta kita dalam segi bahasa kita,
Kalau kita memberikan izin seseorang itu misalan masuk ke rumah kita, bukan maksudnya kita perintah ni. Dia ada pilihan, sama ada nak masuk ke tak nak masuk. Ala tara annal abda, dia memberikan misal. Adakah kamu tidak lihat apabila seorang hamba iza sta'dana maulahu fil istiraha, kalau dia meminta izin daripada tuannya untuk beristirahat, wa tarakal khidmah, dan dia meninggalkan khidmat tuannya, fa adzina lahu fi dzalika, tuannya memberikan keizinan kepadanya, la yuqalu annahu amarahu bidzalik. Ini tidak dikatakan tuannya memerintahkannya, tetapi tuannya memberikan keizinan kepadanya. Keizinan. Jadi keizinan ini dia martabatnya adalah pilihan. Sama ada dia nak istirahat ataupun dia tak nak, dia tidak istirahat. Maka kita tidak mengatakan dia diperintahkan untuk melakukan istirahat. Naam. Selepas itu kita habiskan lagi sikit insya-Allah ya. Penulis mengatakan faslun wa kadzalika ma kana minan nadhir lin nadhir wa minal adna lil a'la falaysa bi amrin. Ini yang dalam warakat ini mengatakan iltimas dengan doa. Kalau sekiranya minan nadhir lin nadhir, dia sama level. General memerintahkan general. Ini adalah iltimas. Wa minal adna ilal a'la, daripada bawah ke atas. Itu adalah doa. Maka penulis mengatakan falaisa bi amrin wa in kana siratuhu sirata amrin. Walaupun dia menggunakan sirah perintah. Wa dalika ka qaulil 'abdi li rabbih ighfirli warhamni. Fa inna dhalika mas'alatun wa raghbatun. Dia memberikan misal, seorang hamba berdoa kepada Allah mengatakan, ya Allah ampunkanlah aku, rahmatilah aku. Ini bukan perintah, tapi ini adalah doa dan raghbah. Masalah di sini maksudnya doa ya, masalah. Raghbah yakni keinginan. Jadi insya-Allah ini kita berhenti ini di sini. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.